Ribut petir yang berterusan sejak petang hingga lewat malam tadi di perairan Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor menyebabkan beberapa kawasan dinaiki air. Dan berdasarkan maklumat terkini, terdapat penduduk yang sudah mula dipindahkan akibat banjir di Selangor, Melaka dan Perak. Sebanyak 355 penduduk terjejas di Melaka daripada 91 keluarga dipindahkan ke empat pusat pemindahan di sekitar Alor Gajah. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Alor Gajah, Muhammad Fairul Ashikin Kadir berkata, mereka mula dipindahkan apabila kawasan berkenaan dilanda banjir bermula 8.40 malam. Di pusat pemindahan SMK Seri Pengkalan menempatkan paling ramai penduduk iaitu 155 orang. Sementara itu, di Selangor, jumlah penduduk dipindahkan seramai 309 orang berkurang berbanding 472 orang pagi tadi. Kesemua mereka kini ditempatkan di 7 pusat pemindahan. Manakala di Perak, portal banjir Agensi Pengurusan Bencana Negara melaporkan 87 penduduk terjejas daripada 20 keluarga kini ditempatkan di satu pusat pemindahan iaitu di Surau Nurul Janah, Perak Tengah. Baik, sementara itu di Selangor, hujan beserta ribut petang semalam turut menyebabkan 6 kawasan dinaiki air. Seramai 309 penduduk terjejas terpaksa dipindahkan. Mereka adalah penduduk di Kampung Cincang dan Kampung Lembah Paya di Sepang, Jalan Haji Yusuf Salat Tinggi, Jalan Indah 3, Kampung Salat Tengah serta di Kampung Sri Sentosa Batu 25 Ijuk dan Kampung Bukit Kapar, kedua-duanya di Kuala Selangor. Penolong Pengarah Operasi dan Penyelamat Bomba Selangor, Muhammad Sani Harul berkata sehingga tengah hari tadi, kesemua penduduk ditempatkan di 7 pusat pemindahan. Satu pusat pemindahan iaitu Balai Raya Kampung Cincang yang dibuka semalam telah pun ditutup pagi tadi. Dan terdapat juga penduduk yang berpindah ke rumah saudara mara mereka yang berada di tempat tinggi. Menurut penduduk, air naik memasuki rumah mereka setinggi kira-kira 1 meter. Baik, berikut pula perkembangan terkini yang kami perolehi daripada Bomba Selangor. Kita bersama penguasa bomba Tuan Muhammad Hisham Siddiq yang juga Ketua Pusat Gerakan Operasi Bomba Selangor. Sehingga jam 9 pagi tadi, kita masih ada 8 pusat pemindahan. Dan update pada pukul 10 tadi, satu pusat pemindahan telah ditutup. Tinggal 7 pusat pemindahan melibatkan 77 keluarga berjumlah 309 mangsa banjir yang dipindahkan setakat ini. Yang tinggal 7 sekarang ini, salah satunya pusat pemindahan di Balai Raya Kampung Baru Salat Tinggi melibatkan 3 keluarga, Balai Raya Salat Lama 6 keluarga, Surau Lembah Paya 42 keluarga, Pulau Ladan Suami 11 keluarga, Taman Gemilang 7 keluarga, Dewan MPK Kampung Kuantan 5 keluarga dan Dewan Orang Ramai Taman Meru 3 keluarga melibatkan 309 orang mangsa. Jabatan Bomba dan Taman Selangor memang sentiasa bersedia untuk menghadapi banjir. Di mana kalau kita tengok pada kes yang selama ini sebenarnya lebih kepada banjir kilat. Banjir kilat dan salah satu faktor yang menyebabkan air tak naik adalah faktor air pasang tinggi. Di mana air hujan yang melebihi pada kadar biasa ini tak boleh lepas ke laut kerana aras laut ini. So air ini akan berkumpul di kawasan-kawasan yang rendah, menyebabkan banjir. Inisiatif untuk keluar apabila tengok paras air dah meningkat, inisiatif kepada semua masyarakat ini hendaklah keluar ke tempat tinggi, tempat yang lebih selamat supaya bantuan itu senang untuk berikan kepada mereka.